Prank main squid James doll on camera. Memang babi. Jangan. Terus. Mati. Okay guys, so malam ni saya nak share dengan Po satu seni mempertahankan diri. Terutama kalau kata hampa kena ceket. So macam mana kita nak elok lah. Okay, so malam ni saya bertemankan dengan isteri saya. Kita nak pergi dalam cerita. Okay, saya main. Okay, 3, 2, 1, go.